The Learning Lab. Words for kids. Cat. C-A-T. Cat. Dog. D-O-G. Dog. Ball. B-A-L. L. Ball. Tree. T-R-E-E. Tree. Sun. S-U-N. Sun. Moon. M-O-O-N. Moon. Flower. F-L-O-W-E-R. Flower. Book. B-O-O-K. Book. House. H-O-U-S-E. House. Car. C-A-R. Car. Bird. B-I-R-D. Bird. Apple. A-P-P-L-E. Apple. Frog. F-R-O-G. Frog. Fish. F-I-S-H. Fish. Hat. H-A-T. Hat. Rain. R-A-I-N. Rain. Star. S-T-A-R. Star. Cow. C-O-W. Cow. Duck. D-U-C-K. Duck. Smile.